laki bini tanpa akad nikah tak boleh sebab depa ni orang agama tu orang yang ada ilmu agama ni depa ni yang paling takut dengan Allah kak didik anak-anak adik-adik perempuan yang muda, muda pastikan biar beragama sebelum hidup bergema Bapa ramai mak ayah dapat anak bini dia beranak. Haram tak pergi cari Pak Imam Haji Syakban untuk belah bulu anak dia pasal apa? bila kita kata bodoh kat dia tobat dia marah kita dia buat nampik aku tak sangka mulut imam ni biadab kat aku bodoh tapi memang dia bodoh bukan bodoh dia mangkuk ayun sebab apa? sesiapa mak bapak yang nak jadi cerminan kepada anak-anak doktor abdullah nasi' orang sebut macam mana perangai bapak confirm anak macam tu Kalau mak bapak boleh terlupa tahnik mulut anak berbulan-bulan baru nak tahnik. Bukan pakai duit pun. Han bawa buah kurma sebiji. Tapi kedekut haram sangat. Sebiji. Takut tu imam tu kulung-kulung telan terus ke dia lupa. Allah. Tak maaf lah cucu. Hei, tak orang lupa bertelan kurma. Hmm, budak tu. Hmm, bawa lah sekotak. Kedekut piang. Buat mai kurma tu ambil kurma yang lembut. Bukan mariami kerah. Budak tu tak ada apa. Langit pun lembut. Tembus kalau kau hidung. Bodoh ke Pak Imam ni pun. Bukan Pak Imam sini. Pak Imam tempat lain. Tuan-tuan. Hak lembut tu. Ambil. Pertama tu Imam pula ada ilmu. Dia ambil. Dia kunyah. Dia kunyah dulu. Kata. Abang baby tu. Alamak. Tok Wan tu gigi tak ada. Dia tak kotor ke mama kulung kulih air liurnya busuk nampak tak kata kat dia tak kakak abang ini sunnah Rasulullah bila baby lahir cari orang alim bawa buah kurma sahaja bukan madu bukan gula bukan ayam sarsi pepsi bukan imam takkan kulung buah tukunya kemudian bawa keluar jolok mulut adik supaya adik ni berkata-kata macam imam tu. Hari ketujuh sama juga. Buat apa? Cukup kepala. Hari ketujuh, semelih binatang korban, namanya Aki, Aki jantan dua, tina sekok. Duit tak ada, buat sekok dulu kalau lelaki, sekok buat kemudian. Tapi ramai kak, demi Allah kak, saya belah anak orang, bukan belah langgar kita, belah mulut anak orang tu, soalan apa, baka. Dia kata, akikah bila telah budak kelate, budak tayah. Uh, akikah bila ni, weh? Uh, oh, tak tahu lagi. Ustaz, mungkin um, okay. dia main bulan satu, bulan dua belah. Ha? Nak akikah mana? Akikah kelate. Eh? Mana Nak bulan dua belah? Petih pun tak boleh nak kemah. Eh. Demo main kerja apa? Saya gini-gini. Gaji sebulan apa? Adalah lebih ke tiga buiah. Ya. Rupiah nak Dua ribu. Kalau capuk, lima ribu. Mu tahu tak, waktu namu nganu bila? Sejak bila? Berapa bulan? Tahu, bila bulan. Kalau dia mau pakai kursi, Piti dia mau dengan waktu demo, soal lima puluh kali dua, 100 iya, 9 bulan, 900 tu dah. Dia mau nak tunggu apa, bulan? 12 belah. Banjir kat atas. Bodoh. Ngaduk, ngaduk. Dia terpingat-pingat. Ha, saya cakap itu. Saya suka, tapi dia pakai pak saya. Dia pakai pak saya. Bukan orang asing. Dia tak ambil hati. Allah tak ingat betul juga macam kita. Ha? Berapa ramai ilmu tak bagi tahu. Pergi haji umrah biarlah usianya muda. Bukan tunggu tua. Macam Melayu di Malaysia. Tunggu pencen baru nak pergi haji. Lelah pakai kursi. Senang aja kak. Kak. Oh kak. Ambil sikit sana. Kak. Anak kerja Suruh dia berkulak 100 sebulan Gaji dia 2,000 RM100 tak jejah kau Nabi janji dah Duit orang sedekah ni Tambah-tambah untuk buat amal ibadat dia Takkan berkuranglah hidup Percayalah 100 ringgit sebulan 12 bulan 1,200 10, bu 10 tahun 12,000 Kalau umur 23 tahun 34 tahun Confirm lebih haji Kak Itulah wasiat kak Nabi Ibrahim, Nabi Yaqub tanya anak dia apa dah? Madza ta'buduna min ba'di? Na'budu ilaha ka ilaha aba'ika Ibrahim. Hei anak anak, apa nak tanya hamba lepas aku mati apa nak sembah siapa? Sembah Allah. Itu wasiat. Kita jarang kak nanti bangga kak cak. Boleh tak? Bulan depan tahun depan ni bulan 1 Januari 2024 ni derma main sikit kat masjid kita ni kat jalan apa nama apa apa nama menatang ni apa nama jalan untuk kumbak. kumbak ni boleh tak derma ada untuk kumbak ni sebulan ada tiga puluh kak kak percaya kak anak kak confirm buat bukan minta dua ratu eh tiga empat puluh ya kalau ada anak kakak-kakak semua kat sini ada seribu orang kalau RM20 sebulan RM20000 duit masjid kita ada tanpa masjid merempak minta dekat jemaah ni tu kita dunia akhirat dia tu kalau ibu-ibu jenis orang ada agama ibu bukan kasi, apa benda pun agama dulu sebab tu kita tengok orang lelaki seorang lelaki namanya awan sebut sama sama awan awan yang biasa kata ke awan hujan wahai awan berhujan hujanilah kebun si fulan baiklah kami akan hujani kebun si fulan seorang sahabat ni Hadi bukhari sebut dia terdengar dia terkejut beruk. sebab nama orang tu dia tak tahu nama siapa dia follow awan dia dengar sendiri real dia follow awan sampai awan tu berhenti satu tempat awan tu turun hujan ayat mengalir dekat dia punya lorong dekat alok tu Orang sahabat ni diikut ayat alok tadi. Tiba-tiba sampai tu tempat nampak seorang lelaki sedang menimba ayat. Ambil ayat masuk dalam apa ni khazan. Ini apa nama ni dalam bekah lah. Ambil ayat. Lepas tu dia mamai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adakah tuan ini nama Fulan bin Fulan? Ya, betul. Awak ni siapa ya? Ah, ha. ha, ni macam Naruto Shippuden punya dia. Awak ni siapa ya? Saya sebenarnya begini tuan. Ketika saya berjanjian di padang tadi, saya dengar di langit menyebut sama nama tuan. Siapa gerangan tuan? Aku sebenarnya orang biasa-biasa petani gandum sahaja. Tapi sebab apa langit sebut nama tuan? Beginilah. Kalau nak tahu, ikut saya sekarang juga. Terima kasih tuan. Jom, sekarang you. Uh, -uh. Hmm. Tengok pak gandum ni menguning, menghijau menguning. Tuan nampak tak hasil tanaman saya? Ya. Bila saya tuai, saya tak makan dulu. Saya sedekah dulu satu per tiga. Ha. The power of sedekah. Atasaddaqu bisulusihi. Akulu ana wa ayali sulusahu. Wa arudu fiha bisulusihi. Bila aku tuai semua, aku dah ketam semua padi, tepung gandum ni, Aku tak sentuh lagi Aku dah agih dah Satu per tiga untuk sedekah dulu Satu per tiga lagi Baru aku makan anak bini aku Dan satu per tiga lagi Aku simpan untuk jadikan benih Balik gandum Dari padi tadi ni Tuan Ibu-ibu Bila hidup Allah sayang kita Dia bagi kita faham agama Tak Berapa ramai kita semayang Al-Fatihah Baca tapi amalan silap Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Tapi amalan kita Iyaka nasta'in wa iyaka na'bud Syekh Tantawi dia pada mengaitkan benda ni dia kata halatul ula wasilatun li halithani dia kata hal yang pertama ibadah merupakan perantaraan untuk mendapatkan pertolongan isti'anah fikir okay, balik betul juga ni ulama tak boleh canggah bila menangah dia dia kata ramai orang kita baca Fatihah bagus iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kepada engkau kami sembah kepada kami minta tolong tapi perbuatan dia banyak kita nak tengok bila susah minta tolong bila senang terlupa Allah jika masa durun da'ana. Bila kena susah, buku doa kami. Bila senang, sedekah haram tak buat. Jadi apa maksud dia? Contoh kak, kakak, abang-abang sekalian, tuan-tuan sekalian. Ramai orang buat macam ni. Ya Allah. Doa. Anda engkau sembuhkan suamiku yang ku cinta akan ku derma seribu ringgit dekat masjid Iskandar Wan Tempat Wan Tempawan. Ya Allah, andai engkau berikan kejayaan buat anakku dalam peperiksaan. Pasti aku derma ke masjid ini satu ribu, Ya Allah, istriku akibat perbuatanku bila melahirkan anakku yang bangsu hasil perbuatanku dia tertelan air ketuban, air ketuban meresap ke jantungnya sekarang bedridden terdampar di atas pembaringan. Kenapa? Air ketuban pecah, anak dia mati, kemudian serang jantung kawan saya. 16 tahun ni saya tak ada lagi. Seorang datuk. Saya ingat dah mati dah, tak mati lagi. Subhanallah. Tapi, ibarat kata dalam bahasa kasar, macam manusia yang tidak bernyawa. Tapi dia kaya, 4 jam, nurse. Dia bayar puluh ribu tapi dia kahwin lain dengan profesor seorang universiti. Ada harus tu dia. Tapi menangis bini dia. Sebab bini dia buat apa? Bad breeding. Tapi tak banyak kita lah. Melepuh-lepuh. Dia ada uh, ventilation apa semua kan. Ya Allah. Kalau kau sembuhkan. Isteri aku ya Allah. Aku sayang dia. Aku nak wakafkan 10 ribu kat masjid. Banyak orang buat macam tu. Itu bukan ia kena abudu wa ia kena sa'in. Itu adalah iya kana iya kana wa iya kana abud. Ilmu. Sepatutnya ya Allah semalam aku sudah berderma ke masjid sebanyak lima ribu ringgit. Anda kau terima sedekahku itu sembuhkanlah anakku. Itu baru betul. Eh? Pasal anak mak kita dulu. Hang kalau pandai periksa lulu. Eh, SRP dan SPM, mak nak menazak puasa minggu. Kalau SRP tak lulu. dia puasa tak? Ha. Dia ingat Tuhan tu bapa dia. Yang ni lah, kata ulama, dia mukhalafah. al yukhalifu, maaf, al-amalu al yukhalifu al -qawla. Subhanallah. Ka. Berapa ramai orang kata mak saya mati kira dulu dok bagi kat mak 2 300 bulan mak mati tak apa dah selesai masalah. Dok. Mak hang mati lagi Yang kena ada bus buat apa? Atas nama mak bapak kita dah mati. Eh. So nak beritahu tuan-tuan, dunia ni memang perlu pada ilmu yang tidak akan menyesatkan hidup kita. Percayalah tuan-tuan. Faham tak faham tu? Faham tak faham? Macam tak faham je. Hello orang teluk teluk belah mana teluk orang jalan teluk kumbak kumbak belah dah kumbak faham ke dak no pak long bawa kemah sana, faham ke ha oh. jangan duk main gadai macam pajak mas kan jangan buat pajak mas pajak diri untuk Allah sedekah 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 baru semayang kemudian baru minta Bukan duk menjanji-janji, kalau kau bagi ini, kalau kau bagi aku derma. Tak, tak jadinya. Lepas tu, once upon a time, seorang sahabat tanya, Ya Rasulullah, on what time, kalau saya nak setekah paling best? On what time, kalau saya nak setekah paling best? Apa dia jawab? Di ketika mana, kamu bercita-cita nak jadi orang kaya. Bukan tunggu kaya, baru derma. Biar miskinlah ni, kau derma sampai kaya. Tak kaya pun, ingat kau, tu saya susah mati susah. Dan saya bukan kaya, saya senang. Kesan dia. Sebab apa? Tak pernah tuk pi masjid, dia tak pi buang dua tiga kupang kat masjid. Tuk susah kak. Tuk saya dekat simpang Bukit Temaga tu, bukan duk tengah simpang tu orang gila. Nama tempat simpang Bukit Temaga. Tuk saya pi duduk, duduk jaga uh, duk basuh kain rumah orang, dapat kadang-kadang sehari 2 ringgit. Basuh baju berbeban. Kenapa? Sebab tu saya nak bagi 7 ringgit dekat Pak Lang Syari. Kalau tuan-tuan pimpin tu. Ada seorang Pak Lang Syari kaki dia kudung. Bini dia kariah kampung. Namanya Mak Lang Sa'adun. Dua-dua meninggal dah. Dia lah yang mencelik Al-Quran kat saya? Banyak pahala dia apa malam ni. Sebab ni anak murid dia yang celik Al-Quran. Tu saya nak bagi 7 ringgit kat dia. Bukan buta pun tak dapat. Kawan tak dapat duit langsung. Dah kawan tu cacat. Okay you. Bagi tu. Kalau 2, 50 orang dapatlah duit ada sikit-sikit. Okey lah dia senang lah. Lepas tu bila tank gamat piramli malam-malam tu. pasang generator. Mak bapak ambil kami. Tengok TV tu. Uh, tu. Masa tu tak ada apa. Di rumah dia. Tu black and white TV. Tuan-tuan. Tujuh ringgit. Termasuk tengok TV malam tu. Satu melahat tu. Ku ingat apa keluar. Musang berjanggut. Haram apa keluar seronok. Ku ingat lagi. Lepas tu ku ingat aku tengok comeback Kerbi lawan Big Kerbi dengan Big Moro lawan Jerman. Tu. Cip, Eric Estrada kan. Hu, tu berangan jadi poli trafik. Naik motor gaya entah tak bayar. Minat jadi tentera laut, kita lelah dia berlempak di tengah laut. Hmm, tak mampu je dua tu je. Minta kerja kapal MISC. Sampai lah dia tak balas surat aku, stem aku bagi dah. Patu hantarlah balik dapat tak dapat. Dia sapu dengan stem aku lima kupang. Dah lah bersurat tu orang susah. Merempat minta dekat orang. Dia kata kepilkan bersama stand lima kupang dan sekabu surat balas tulis nama negeri. Pak keluar dia hantar-hantar. Tapi nak beritahu kak maklum-maklum satu hari di Mandarin Hotel buka posan naik atim Tan Sri Presiden Perkapalan saya pun ceramah waktu itu. Oh. Saya cakap Tan Sri balas balik. Dia salam ini duit lima pusing kata dia. Tak sabar masuk jamban buka envelope kira. Lima ratu eh. Aku silap kalau kota sangit dapat seribu. Ha. Ha, Tapi dia gelap. It's not my time, you know. Yes, and I agree with you, Tan Sri. Saya berjust just kidding. Tak apa, tak apa. Kalau dia tak buat lawak, kami pun suram juga. Nak buka potong letih ni dengan ceramah kata dia. Tuan-tuan, hikmah -tuan, tu ada tak? Ada. Kak, jangan marahlah anak kita bodoh. Sebab kita bodoh juga. <laughs> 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 ada cikgu tu, yuk, anak dia dapat uh, Ada yang tersebut sekolah mana lah Saya pun buruk kasar sikit lah Dia kata cikgu boleh teriak Anak dia dapat tak, tak dapat A1 Cikgu Awak oh, tak tangkol Abang tak macam ni Ikut pang Dah salah kontor tu dah Awak aku apa dah Lepas dia macam pulau anak dia bodoh tu tapi anak dia bodoh tu besar dah tu kisah 15 tahun lepas. Anak tu jaga dia sekarang. Anak bodoh tadi tu. Nampak tak? Kalau semua cerdik, siapa nak jaga kamu tu? Iya kak, oi! yang buat kerja bodoh. Nampak tak? Nu ada orang panggil anak dia. Ni Pak Mat, anak tak balik lah. Ya? Dia ada kebun. Hmm, tak balik, dia kata orang. kerja payah balik. Duduk saja kita. Lepas tu sebab, ada buruk tengok rumah. Dia panggil anak dia beruk sekong kat rumah. Orang kedah biasa sekok-sekok tu kan. Anak beruk tekok Tak apalah, Sekok-tekok pun kerja main masjid. Anak beruk tadi ni pi masjid, dia buang tik cicak. Bapak beruk tak datang pun. Siapa beli jahat Bapak beruk ke, anak beruk? Masa dia bapak beruk tu nak mati, anak beruk ni pergi cari kat hutan. Sangkut apa nama ni? Apa nak ngotot jatuh tadi dia. Tua dah, macam pak imam je sabar tu. Saya bukan Haji Saban, oh, Haji Ramadan. <coughs> Nampak tak? Dia pi tu imam, ayah nazak pi. Dia lah kuat rubah. Dia lah cari dun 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 serai apa semua, dia bukan kantan mu. Eh bukan kantan buat apa buat nasi pula. Apa bukan nasihat. Apa? Ha, apa semua dia cari mu. Dia lah tak telegram. Assalamualaikum. Abah. Dia nenggel. Waktu <coughs> mahal yang sengit kupang tu kan. Tak balik. Nak kambuh baru balik. Siapa baru? Kak anak tu bila dia masuk agama insya-Allah gak. Ha, yang duk hantar saya cabak kakak-kakak semua pergi kat KL ada rumah orang tua, -tua tu. 90% tu semua anak-anak yang hebat bekerja ya. Dia jawab apa? Mak cik tak kisah, mak cik tak depa tu sibuk. Ha, main mak cik pun Belah-belah. Hampa tak sebut ke? Kita tak tahan bila ayak kencing. Bukan kencing pun. Mata kita kencing. Ha. Ada seorang tu ustaz terkenal PPP Makcik tua tu main Peluk dia belakang Pup oh. Eh siapa ni oh. Dia ngibah kata orang tua Kalau budak muda dia biarnya <coughs> Peluk ah, Abang Kenapa abang lama tak tengok mak Yang pegawai warden Ligan Lepas tu dia buat gini Tak tengok kepala lah Mana mental Abang Mak tunggu lama dah abang tak main-main Kenapa abang buat macam dekat mak? Lepas tu bila pegawai tunjuk gini warden. Alah abang sibuk mak. Menangis. Kenalah peluk orang tua tu. Dah orang tua tu pegang pinggang dah dah. Saya ambil tua. Dia belum tahu kalau nak darah. Jadi kau boleh cerita pula. Orang ambil gambar. Orang oh, tengok ustaz ni kurang hajak. Peluk anak darah orang. Mak orang orang tak komen sangat kan. Tapi bukanlah kerana dia tu warah. Dia tak warah. Tak apalah. Peluk. Tak apa mak. Jom-jom mak. Kita harap panas ni mak. Sampai macam tu. Apa kata warden? Sejak hantar 15 tahun. Mak anak-anak dia haram tak main haram jadah ni. Ha, ni aku geram ni. Anak pandai semua. Masa sakit 4 bulan di hospital Tawakan. ada seorang ibu, dah 2 tahun dah duduk dalam rumah tu, bayar sebulan 18 ribu. Anak bongsu dia duduk jaga. Tidur dengan mak dia. Tapi kerja KL pagi mandi keluar. Tapi kerana dia observer by nurse di hospital tersebut, tapi anak dia, saya nak jumpa anak dia tapi tak terjumpa sebab saya keluar tu dia tak ada pergi kerja. Anak bongsu. Hari itu Ahad dia wajibkan dia beradik datang. Depa tak boleh nak jaga, dia kerja kat KL, hak dia semua kerja, bagi duit support mak, lepas tu satu Ahad wajib datang gila-gila. Oh dia buat undang. -undang. Mulut dia memang lancang sikit. Semua takut dengan dia. Kalau tamai, hantar mama. Berebut kan? Berebut apa? Bukan berebut nak bela, berebut tak nak bela mak. Mak ada bad reason. Berak kencingnya saya, berak kencing bini saya dah. Dia buang semua. Lebih kurang 7 8 hari saya berak kencing tak kata. Tapi taklah berak terus tak kata. Makna yang abang nak berak. ingat lagi bahasa saya nak pujuk orang bahasa bukung dia. Yang nak kencing. Mak bini kata, "Ish. Jin, jin. Jin, jin." jin. Alhamdulillah Ustaz Lutfi, bini saya kat awal tak kata begitu. Kalau tidak teriak atas katil Pak Imam. Oh. Ha, berak kita bukan take baby. Lebih teruk take baby lagi. Keluar tu sebesar-besar ni. Ni, kena hak berat tu. Botel besar ni. Keluar enam batang. Kalau goreng buat kumpul leku. Ya Allah besar-besarnya bang. Nampak ada kan? Saya so, nak beritahu apa dia? Dalam bab ni, kalau isteri tu ada agama. Selesai tak suami dia? Kalau suami ada agama sesat tak seri dia. Lepas tu, penting ilmu ini kerana berdasarkan kepada apa yang difirmankan, yang disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, difirmankan oleh Allah SWT, maka dengan ilmu tadi berlapikkan agama, insya Allah aman dah damai. Jadi itulah antara dapat disampaikan. Mungkin Ustaz Lutfi nak tambah apa? Wallahualam, panjang sebantai malam ini memang letih tapi tak apa sebab Alhamdulillah makcik-makcik ramai malam ni. Ya, jadi jam dah lebih kurang 10, 23 minit. Boleh sama lagi ke? Udah lah Pak Lo. melampau no. Aku senang perut dah bercakap ni. <laughs> boleh lagi selamba. Dia, dia duduk gini. Gelak. Aku yang teruk. Ha, kan? Ha, jadi insya Allah Mungkin Ustaz Datwi nak tambah. Nak kesimpulan apa. insya Allah boleh bagi balik ke apa ke. Terpulang insya Allah. Tapi saya lebih hasrat. Malam tadi pun saya cakap Bak ilmu. Ya, dengan kawan saya di Sanakan di Abseri di Kundas uh, di bukan Sanakan di Kundasang KK Sungai Petani baru ni pun hari satu 8000 kaum ibu datang ke Madak Sungai Petani. Tentang, -tentang pergi lah sekali hari satu Tapi kena lapu diri dengan bah. Bah menaikkan 40 bah ya. Seluruh Malaysia mai. Tergejut saya satu lebih. Tajuk lebih kurang inilah tentang ilmu dan fitnah akhir zaman. Apa dia? Bila orang tak nak tutup ilmu, itu fitnah yang paling besar. Sebab manusia mengekalkan kebodohan dan kejalan hidup dia. Kalau kuliah dekat masjid, tak ada orang nak mai zaman jahil dah makin menular. Sulam balik. Kalau masjid ada kuliah, ramai tak nak mai dengan kuliah, tuan, -tuan itu tanda-tanda kejahilan, dia akan mari balik. Maka, maka kata Syekh Ismail, Ataupun Imam Al-Bukhari kata Beruntunglah kamu wahai para pecinta sunnah Di ketika mana orang meninggalkan sunnah Nabi Tapi kamu masih mempelopori sunnah Nabi Untunglah kamu wahai para pecinta sunnah Tidakkan Nabi kata kepada ibu-ibu Untung Untung Dalam bahasa mudahnya al ghuraba Islam datang tu asing Orang tak pelik Islam yang Nabi bawa Abu Bakar Ali Khadijah saja. Betul tak baru umat sikit sikit sikit. Pelik Islam ni dan Islam ni kembali juga lagi dalam pelik. Maka Nabi kata tuba lil ghuraba. Kalau ada kuliah maghrib besok di sebagainya hanya enam orang ini orang yang paling untung. Kalau orang yang tak main dia alim, dia pandai sangat, tak ada masalah. Tapi kebanyakan tak alim pun dia tak memain juga. Sedangkan bukan ada bayaran pun. Mereka sedekah untuk masjid saja. Ibu-ibu kena ingat. Tapi Nabi kata, Kalaulah kamu lihat anak kamu, suami kamu, Dia tak kata perempuan, perempuan tak perlu. Kalau suami kamu, anak kamu, Ya'tadu ilal masjid, ulang alik masjid, rumah-masjid rumah, masjid rumah Ketahuilah iman dia hebatlah. Subhanallah. Tentuan, Eh malam ni saya tak nampak anak-anak muda. Pertama kali anak muda tak ada, tak ramai. Seorang dua je sebab malam ni ada bola. Saya tak tahu keputusan. Mungkin celah-celah dia tahu dah tengok ada celah-celah tu. Ya siapa menang wallahualam dengan padang macam bendang. Tapak semayan madi kalau tak. Hamada madi pula. Ha, tak apalah Teng, TMJ punya berdesing pagi ni. Oh ya? Yeah. Oh begini. Oh kan? Apa jenuh berjawab nanti pak dia akan jadi agung malam dua ni. Apa jenuh. Ya, yeah, ha, main dengan Johor punya apa nama raja. Ya, yeah, sampai kami tak boleh nak ceramah sana sebab depa tak bagi masuk. <coughs> ha kan, faham tak faham tu kasar bunyi lah tu. Tapi dia mentegah. Ya, yeah, ha, esko ke siapa orang politik ke? Kalau buat black, saya bubarkan dun. Senang cerita. Dia pelik sikit. Tapi dia tegah. Ha, nampak tak? Yang inilah. Satu mana isu-isu yang berlaku pada hari ini. So, insya Allah Buat yang terbaik. Jangan perasan kita yang paling bah. Baik. Boleh tak makcik? maklum sekali, saya cakap ni berceramuk tau saya ambil saya ambil harap faham kita semak anggap macam orang kampung kalau panggil orang lain yang ada tai tattoo dia bercakap ada fakta apa panggil ustaz lain pula tak apa perkara pertama ialah yang mana yang kedua ialah yang ketiga ialah hak lain semua lelah <tongklah> ha, kan ha, melihat kepada kondisi situasi hari ini yang mana kita ya yang mana kita ya ya yang mana dulu yang mana kita ya alhamdulillah syukur alhamdulillah tahunanya jadi lama tak ke mana kita kan Sini tak payah kita minta, tak payah membuta. kan? so kita cemas di kampung. Yang paling seronok cemas di baling. Puas hati. Aku tak tahu nak apa lah. Aku nak kata kak malam ni. Bapa pergi lah kemu. Puas. Oh, nampak orang kata pergi nak bilik air. Bilik air hujung. Dia bilik B tak mana. <laughs> orang kumpul jadi sesat. Bagi ke Bali. Kenapa? Dia cari bilik A. Mana ada A. Kau ingat zaman apa, penyamun tarbuh tu ke? Pangkah-pangkah yang perempuan pendek buat tu. Asal so, nak bagi ni di sana di Kelantan muda gak semang boleh kelat kecek kelat tak ada masalah mudah kita nak nak cerita dengan dia orang. Ada di ganu kita mana kita dok dang makan benda dok dang nak tang hujung tu. Oh dia seronok. Tapi macam KKN yang mana kita jadi kita macam geli bibiak. Kan. Ha kan. Kertas teret bangun seolah kari. Oh dia ajuk ajuk cukup pandai dia tu. kan. Mulut jorkoh, ke dia mati, dia tu, no? Oh muluk dengan jerekah sampai kencing orang. Tak ada mati lagi kawan tu noh. Oh oi meninggalkan. Ha, waktu bini dia kata apa? Habis dia buat macam mana? Ustaz ganti suami dia. Hoi, tak mau ah. Gigi pun tak ada, <tuk> tak kan. Perangai. So, Ustaz dua kali dekat Mekah sekarang ni. Dia tiap bulan pergi Mekah, masya-Allah. Ustaz Latif bila? Minggu depan. Ha, ni geng-geng orang kaya mau setiap bulan pergi. Hmm, kira gaji tu kira gaji kira, -tiga, kira -tiga, tak makan apa, duduk dalam tu jelah. lah kan, tu perut buncit elok. <tuk> ha, <tangan> so, Ustaz Allah balik kepada Ustaz Latif Nak tambah apa silakan, wallahualam. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian terima kasih Ustaz Aslin dalam pusingan pertama boleh lagi kamu long ni Macam tahu apa nak boleh tahu ah kita pun suara apa tahu ah ni Baiklah alhamdulillah ustaz cerita sepanjang dalam perjalanan kuliah kita pada malam ini ceramah kita berkaitan dengan ilmu no Jadi kita tak maulah sampai satu masa nanti tak ada dah orang pencinta ilmu Tuan-tuan perasan tak apa saya kata Fosana ilmu ketika di akhir zaman Ilmu agama akan disekat, disekat dan disekat Berlaku tak berlaku? Haa Ini Syakban kena minta tauliah dah Haa Nampak tak lagi? Satu masa sampai tak ada orang nak mengaji Bukan tak ada orang mengaji Kerana ilmu itu dihalang Pada hari itu kita nak cari orang bagaimana Macam sebut tadi nak buat apa? Nak buat tahnik Nak buat angkikah Nak sembelih Nak cari siapa pada masa itu? bila ilmu ini semakin dihalang, dihalang dan dihalang. Maka ramailah manusia jahil pada hari itu. Dan manusia jahil melantik orang-orang yang jahil untuk menjadi ketua mereka. Nabi sebutlah hadis ni. Bukan saya pandai-pandai cakap. Maka ketika itu ditanya kepada mereka tentang sesuatu, kefahaman tentang agama. Fa'aftau birairi ilmin. Memberi fatwa tanpa ada ilmu. Tak apa eh. Kalau nak meminang dalam stadium. Betul ke? Ha, orang kita kata, eh tak apa. Minang dalam stadium nak kena apa? Ramai orang jadi saksi. Ha, sedangkan nak meminang tu, kena pergi jumpa mak bapa. Tu baru meminang. Bukan ke, will you marry me? Cewah wah dengan muzik klik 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 semua. Faham tak tuan-tuan rahmati -tuan, Allah sekalian? Benda tu hari ini sedang diusahakan untuk dijadikan satu kebiasaan ataupun disebut sebagai normalisasi. Sesuatu yang tidak baik akan dinampak baik sesuatu yang baik nampak macam buruk orang cakap tentang perkara kebaikan maka disebut sebagai orang yang menghalang jalan kemajuan faham noh di tuan-tuan dirahmati Allah sekalian saya pun tambah ulas banyak sebab bila kita jadi mak bapa kena ingat tiga perkara kena bagi kepada anak yang pertama ilmu agama yang kedua kena bagi al-Quran yang ketiga kena bagi akhlak cukup yang ni dulu kalau boleh bagi yang ni dulu jadi tuan-tuan Uh, saya nak teruskan sekali lagi daripada Ustaz Aslin untuk buat kesimpulan. Boleh Ustaz no? Boleh sikit kesimpulan sikit tak? Nah? Boleh lagi malam ni? Dia kalau tak ada kesimpulan macam kita apa nama, tiba-tiba enjin kapal terbang berhenti. Tengah duduk terbang elok. enjin berhenti. Habis dah. Ha, dah. Jadi kita bagi peluang sekali lagi kepada Ustaz untuk buat kesimpulan uh, ceramah perdana kita pada malam ini ada hubung kait berkaitan dengan ilmu kepada kita semua. Silakan bagi Ustaz. Terima kasih pada Ustaz uh, Lutfi Perkara yang seterusnya nak lah Dalam kita nak menuntut ilmu ni Dan kita nak kekalkan ilmu Termasuk saya Termasuk saya Saya terlibat dengan Dunia pelaburan saham Labur saham syariah Di bawah Bursa Saham Malaysia Saya ada sedikit ilmu dan ilmu saya ni akan hilang Jika saya tidak mencari sahabat yang sama ilmu dengan saya Ilmu bagi tahu nak libat dengan saham Kena buka akaun CDS Mana-mana bank RM10 Dan duit akan pulang balik Dalam akaun CDS Tapi jenis hak jenis bodoh ni Dia tengok muka saya dalam Facebook Muka Ustaz Ustaz tiga kat Facebook Labu 700 Petang dapat 6,000 Dia pakai masuk Dah masuk baru tipu saya Dia kata apa? Aku nak kata hang bodoh Hang nah, marah Tapi hang memang bodoh Jawapan paling, paling mudah Orang kita malas belajar Tak ramai Dalam dunia saham ada 35% orang Islam Lebih semua bukan Islam Lepas tu jangan marah dia apa? Pokok-pokok bukan Islam lebih rajin daripada kita dalam bab-bab berniaga. -bab saham ni ilmu trading dan juga investor ini investor ataupun investing. Perdagangan dan pelaburan. Investing tu dia makan masa panjang. Dagang hari-hari. Dia pasti lama dah. Kan? Yeah? IPO. Saham IPO di bawah MITI. Kerajaan bagi untuk wang kita lebih kurang kat berapa puluh juta. Tapi last kali orang kita tak ambil juga. Lah hari orang bukan Islam ambil. Bukan susah pergi ATM type saham. Keluar saham apa hari ini keluar, bulan ini keluar. Daripada dua kupang, keluar dan masuk dan carta bursa saham, naik enam kupang. Agak-agak dua -agak, kupang, enam kupang, Dapat kupang berapa persen lah? Dua ratus peratus. Dalam masa nak dua bulan, budak Melayu dapat tujuh ratus tiga puluh enam ribu. Saya dekat Ipoh, dekat Cikgu Tapi di Ipoh nak main, -main kedah. Untung dia, dua ratus persen. Dalam masa seminggu, Pasal apa? Pasal ilmu. Yang kedua, dalam masa mudahnya, ilmu kita nak kuat, ilmu kita nak hebat, carilah sahabat yang sama ilmu dengan kita. Ini sahabat saya. Dia ada ilmu, dia dapat Al-Quran, dia menjawab jawatan kerajaan pula. Dia ilmu sama dengan saya. Aliran sama dengan saya insya Allah. Tapi kalau saya kawan dengan popoknya samsing, sesilap orang kegelang itu Ustaz samsing. Percayalah. Nampak tak? Macik-macik, kakak-kakak kalau tengok-tengok telefon laki pang tak balik telefon Assalamualaikum bang kat mana kut 9.30 sengong kut buduh eh. balik apa eh uh, aku duduk sembang dengan ustaz Selin lepas ceramah tu dia ajak aku pi minum taman nama aku tak tahu oh eh. anak huh? cakap ustaz Selin eh? eh aku tak mau eh dia dia ah, tak apa tak apa tak apa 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 saya kata apa amboi pinjam sejam kira pop dia putih telefon dia terkejut. Dia segan. Dia malu. Dia kenapa? Sebab dia kata, takkan saya suruh ajak buat maksiat? Takkan saya suruh ajak buat benda mungkal? Nama tak? Sebab tu, nak kekal ilmu, cari sahabat yang ada ilmu. Akrab. Yang lain tu, sahabat bersapa. Lain bang, Mana? Jom pergi mancing. Ah tak apa. Pergi dulu. Saya tak apa nak minat mancing ni. Pergi kerja. Balik kerja pukul 8 malam. Sambung pergi mancing. Tiap-tiap malam mancing. Masjid. Rumah Allah. Kenapa kebutak tak pancing? Kalau kamu tercungap, menapas kamu hujung nyawa, bukan ikan tu main baca doa kat hang. Ni popok leban ni kau. Nampak tak? Pada ini, ini bini tengok abang apa saya, mancing banyak sangat. Hobi aku. Tiap-tiap malam hobi apa? Hobi ni seminggu setiap nama hobi. Hobi ni benar buat sekali-sekala. Macam hobi nak betul besar pihak nyai. Pisang keluar. Hari Jumat ayah pergi. Satu balik. Buka hari pisang keluar. Itu lain cerita. Itu kongkiak namanya. Benda kalau hobi ni duk buat tiap-tiap hari. Itu bukan hobi tu. Hoi babi namanya. Tentu nak kena faham. Ni contoh. Cari kawan yang sahabat dengan yang baik. Lepas tu Nabi kata. Kalau hang jumpa kawan macam ini. Fal yamsi. Hang pegang kuat-kuat. Yang lepas dia. Sebab tu Nabi kata sahabat kita juga beri syafaat kat kita. Contohkan saya kat Bahasa Nasya, tuan-tuan tak nampak saya. Mana saat sini aku teringat dia, dia yang menyebab aku aku ni ni sikit-sikit ni dicamah tu aku terasa agak lepas tu aku berubah. Ya Allah mana Ustaz Selin? Ustaz Selin nampaknya lambat sikit sebab dia Ustaz. Cakap pandai, amalan kurang. Mereka kata apa, lah. saya kalau boleh nak masuk dengan Ustaz sekali. Pagi dia main cepat sikit, syafaat. Nampak tak? Takkan tu Ali kata, Andainya ku pergi dulu, Ku nantimu di pintu syurga. Dia yang hinu pun nak pergi syurga. Kita. Apa nampak tak? Andainya aku pergi dulu sebelum mu. Kan? Dia punya lugu tu. Sebab tu, Adik perempuan nama Khadijah. Masuk Islam. Tu lagu-lagu dia ada gimmick-gimmick macam tu. Adik dia Khadijah Islam. Masa Logan mati, Balas sangkawa siapa dia berada dia. Antaranya Khadijah kawin Malbari. Kami pun terkejut sebab adik Armegem satu sejawat jawatan dia senior general manager, saya assistant general manager di pejabat Puncak Alam Sdn Bhd. Gaji dia 40000 saya 15000. Tapi dia diambil tasri seni jaga harta benda, dia mengajar muzik anak tasri. Ain basic main piano semua tu tetapi suara dia tapi kalau Melayu jadi Melayu suruh. Tak nampak ada muka dah muka ni dah. Ha, dengan pi masjid, pi masjid juga duduk keluar Pakai baju Melayu semua. Kan? Ha, so nak beritahu sahabat-sahabat sekalian. Kalau lagu tu pun ada. Kawan macam mana agak-agak? Kak. -kak? Kak ni lah ke? Allah payah cakap lah. Bang. Bini kita mulut dia macam Mak Leha. Kenal tak? Mak Leha dalam drama Cujahi Mencintai Imo tu. Mulut lah. Ish. Duk maki menantu nama Mia. Kan? Yang mana Khuzairi anak dia tu diganggu oleh Nurul pakai tudung. Mulut mak leh apa? Ni apa kita gini? Ni orang laki. Kalau duk dengar bini duk mengacum, duk cerita tentang jiran, cakap ke dia, aku haramkan hampir rumah dia lepas ni. Kena berani cakap macam tu, macam mana saya berani cakap. Ada jiran macam cerita tentang keburukan suami dia. Dia kata mana ni, hawa minggu lepas kan. Ha, pergi pangkok ikut Ustaz ceramah buat anak-anak. Yalah besalah sambil dia bagi dua malam kami pun tak nak pergi pangkok. Untunglah dapatnya Ustaz Aslin tu Eh. Ada kan nak bawa anak-anak pergi pulau pangkok. Hmm, kata suami saya tu cikgu tu kata. Kami minta makan KFC pun tak bagi sebab tu dunia. Nak makan sedap tunggu syurga. Tengok muka lelaki dia belum tentu syurga dengan perangai, bengeh, baran kan, depan orang sepok anak depan orang syurga menatang apa, tidak ada pula tu kan, ha, ni tak ada nampak pendidik dan penyayang, walaupun dia cikgu dah pencet dah saya kata isteri saya, isteri saya cakap saya yang, mulai besok abah haramkan akak tu masuk dalam rumah abang, melengkan dekat pagang kereta ya. apa saya kata abang yakin, Seorang isteri mendengar keburukan suami orang Dia akan menceritakan keburukan suami sendiri kepada orang lain Orang perempuan jaga lah elok Sebab tu orang perempuan Nabi tengok Antara banyak dan mereka pasal apa? Sebab mulut dia celupak suka maki keturunan suami ha. Orang perempuan nanti pengikut dajah paling banyak orang perempuan Lepas tu lelaki dah tahu hukum malam ni tahun Dengar dajah mari turunkan datang ni Kan? Balik cepat-cepat celapok cepat, cepat. Kurung ikat bini dalam tiang eh, Dalam tiang pula Ikat tiang Dalam tiang tu Mampu terus Semen dia Ha kan Memang Bukan saya kurang ajak tak Realiti Dah jadi dengan mata satu Tulis kafara kapia ni mata, sebelah, ni mata sebelah ni macam buah Kismis Nabi sebut Rambut dia rintin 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 Macam berimbun tu Mata sebelah besar bulat ni nu, Mulut dia Ada kata mata satu Dia kata apa Siapa nak mai? Nak tak mai? perempuan nak kata nak Nak Oh no my. tapi ikut saya no. Pakai ikut dia. Tahu dah kafara. Nabi beri peringatan sekarang. Tapi Dajjal dia akan datang. Tak main lagi. Tapi pengikut dia orang Khurasan. Ada kata orang oh, Syiah. Dia bagi tak apa lah Allah. Cerita lain. 70 ribu orang. Mudah -mudah. Sebab tu hari ni. Mereka duduk tunggu. Al-Masih Dajjal. Yang perang sekarang ni. Mereka confident turun dekat Bantuan Mahkadis. Sebab hadis sebut tentang Al-Mashriq. Timur sebenarnya bukan di Batu Maghidis. Di Timur iaitu kawasan-kawasan Rusia, Uzbekistan, Parsi. Atau turun itu. Maklumat Al-Mashriq. Mana Nabi kata turun di Syam. La, turun di Yaman. La, bal Al-Mashriq. Hadis yang saya mesti sebut. Di kawasan Timur. Bukan Timur ni tak. Mana Arab Saudi. Kira Timur lah. Kanan sana. Barat. Kan? Afrika tu kira Barat lah. Asal nak bagi tabrak kita turun. Tapi Nabi bagi tahu dah kat kita. Tapi orang ikut juga. Pasti penting ilmu ke? Pasti dalam, dalam, dalam dunia ni nak cari kawan, kawan yang boleh beri manfaat kita. Adik-adik anak-anak sekalian. Jangan sampai kita biar anak kita kawan dengan orang yang nampak dalam masa muda tak beri manfaat kepada anak kita. Baca berita baru ni. Pak orang rogol budak 11 tahun. Dengar ngeri kan? empat orang, dua lepas jubana, dua beradik, abang tingkatan empat, adik tingkatan satu, rogol budak sebelah tahun. Kita rasa zaman-zaman zaman kita tak pernah dengar macam tu. Pasal apa? Sebab kita mau apa Biak kawan ikut dan. Saya menikahkan satu orang lelaki perempuan yang dirogol oleh lapan orang secara bergilir-gilir. Dan di bawah kuryah saya Saya naik kodi 8 tahun 16 tahun di Kuala Sangok Imam daerah 8 tahun Perut buncit Yang nombor 8 jadi bapak sanggup Saya pernah menikah budak sekolah agama menengah Dua-dua Zina di mana? Di rumah perempuan Sebab apa? Pak biak Lepas tu, kawan kena jaga Kalau kita kau alim kawan dengan perempuan jahil jahat Hak jahat ni Orang tak kata kita ni alim dah. Batu Nabi beri permaan. Kawan ni macam peniaga minyak atar dan orang tukang besi. Peniaga minyak atar ni kita pergi kat dia. orang dia beli minyak atar kat dia. Atar kadang-kadang dia suruh kita test. Dah lah ni. Dah kita berwangi. Walaupun tak mandi sebulan. Tapi kalau duduk dekat tukang besi. Bukan hina tukang besi. Nabi buat permaan. Sebab besi mana wangi. Kering, kering, kering. Abang Nabi kata. Kalau tidak baju kamu terbakar. Tapi bau tengik melekat kat baju kamu. Betul tak? Subhanallah. Impak kawan yang tak betul. Seorang lawyer India, beragama Hindu. Sebelum anak dia pergi, ni sahabat-sahabat cerita dalam, dalam forum. Uh, anak dia memperkenalkan, uh, Papa, this is my friends. Okay, makan malam. Papa -papa. Anak dia pergi luar negara, lawyer juga berundang undang Ayah dia sampai sekarang, dalam masa mudahnya, tetap, hello, hello Philip, hello Anthony, hello David, hello Manim, hello bla bla. Uh, are you free uh, uh, this weekend uh, apa nama ni kamu free tak uh, hujung minggu ni i uh, free uncle so join me kita pergi ke makan-makan bila makan dia buat apa nama ni whatsapp apa nama ni lah? skype oh hello oh my honey my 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 my, my sweet bubul apa nama pun ah oh, saya dengan awak kawan awak sampai ayah dia dia tak ada cari kawan anak dia kawan dengan anak-anak dengan kawan-kawan anak dia. Tuan-tuan. Tuan-tuan pernah tengok seorang ibu berjalan dengan anak lelaki berpeluk-peluk pegang begini. Di depan saya. Mak tu umur lebih kurang dekat 50 lebih sama bayar lebih kurang. Anak dia dah 23 tahun. Jalan pegang. Gendai mak. Mak begini pegang. Saya tak nak jumpa orang boleh buat begitu. Kita jarang kawan dengan anak sendiri. Tambah anak, -anak perempuan. Dia lebih best friend forever. BFF tu anak, anak perempuan kita. Saya ada anak dua orang Saya lah bagi daripada tujuh Dia tak ngelukkan mak dia Dia memang ingat kita Bah Duit ni mana ha. Kita boleh usik dia oh, Abah ni dia pun merajuk muka Dia tahu dah Abah dia pujuk dia Bagi duit saya masalah Dia nak minta apa benda lah Nak beli benda kita usik dia Anak-anak Jangan pihakkan dia best friend dengan boyfriend dia Betul anak saya nak nikah cakap Abah support Nak menikah cakap Maksud nak buat? Nak kahwin, jangan Abang nak bagi tahu. Apa nak temu duga dulu? Lepas tu, tiga orang bersanding sekali. Saat pergi tu. Tiga orang. Satu, dua, tiga. Insya Allah bulan satu ni seorang keluar lagi. Keluar perutlah, Baby. Cucu. Nombor tiga bulan puasa. Keluar lagi insya Allah. Jenuh beranak. jenah sama cucu. Gini, kanan, kiri, kanan. Melaka, Johor. Oh. Ha. Tak ada nak ceramah lepas tu dah. Oh. Ha. Ni nampak kita handphone ni terkoyak pasal dia cucu. Kalau anak aku ketuk pada anak tu main pun aku. Anak cucu main uh, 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 Dia panggil saya Abah uh, Saya Tok Abah Dia panggil Abah je Tak apa nampak muda sikit Yang bini ku Tok Umi Dia panggil Umi je hmm, Nantuk dia Perasa menengah nonggak Bini berjalan Panggil Umi Cucu panggil Dan pergi kedai mana Dekat Alistak kata ni Aman saya Dia pun tak mengaku Kata tu cucu bini aku Dia tak anak, anak bini aku Haram macam jaga <coughs> Nampak aku ni Dia kata ni Tok Wan <coughs> Dia kata bini aku tu Anak aku Kuang ajak macam jaga Dekat kedai mas pokong tu <coughs> Ah, uh, nak saya? Hai bini, hai, main lawak tu dia. Cucu dia kata, cucu dia kata nak bini aku. Nampak betapa huduhnya aku waktu itu. Ah <laughs> uh, kan, tapi nak cerita dia, subhanallah, kita kena tentukan siapa kawan dia. Nak buat rumah sewa, dia masuk ATM Shah Alam, 10 orang cari tengok. Yang pertama semayang yang kedua ada seorang budak muzik dah keluar lah. Budak muzik, budak Kelantan. Dia tak kena. Hampa mu'amalah Islam, pengurusan halal, budak budik betul orang. Dia tak boleh, dia tak boleh campur dengan orang. Cari kawan biar ah, uruf situation yang sama waktu dengan kamu. Ha. So insyaAllah, yang terakhirnya, Kak, jangan mudah putus asa dalam bak ilmu ni. InsyaAllah, dapat sikit amal banyak insyaAllah. Moga-moga apa kami sampaikan pada malam ini, akan berikan kebaikan kepada kita semua. Dah 10.45, dah panjang pula malam ni cakap. Tapi kita start di pukul sembilan setengah tak no? Sembilan setengah lebih kurang. Tu cakap seorang-seorang jadi penat tau. Tu rasa macam tiga jam cakap. Rupanya baru sejam lima belas minit. Nampak panjang. Sebab saya tengok tadi. Kedebak, kedebuk, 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 Sembilan suku naik mentah, kedua orang rebut, sembilan setengah boleh mula-mula start cakap. Macam tadi kat dekat sekolah Habib tu pun sama juga. Ha, tapi habis lewat mentah pukul sebelah lebih. Ha, soal jawab, seorang so, ustaz dia suka tanya jawab. Ustaz Latifin ni dia tahu dah, dia lepas ke seorang ni lera, lori aku bawa, trailer aku bawa kebukta aku sorong semua. Ha, dia mukadimah aja kan. Ha hal lebih kurang hati saya nak duduk dengan dia sebab peneman bicara saya sejak 2014 sampai la. Negeri Kedah, Pulau Pinang, Perak Utara nak panggil saya sila kontak Ustaz Lotfi. Sebab apa? Ha, dia duduk sebelah, dia bercakap-cakap masya-Allah. Tak ada manfaat saya duduk dengan dia sebab ilmu tu dah ada. Dan insya Allah kau hanya dapat kebaikan untuk semua sekali. Dan saya tahu, tuan-tuan, saya lebih macam Allah tuan-tuan. Marilah sama-sama raihkan masjid rumah Allah. Untuk kebaikan kita bersama. Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Tak apalah. besok bagi gila-gila Kali ni lelaki pergi dulu. Besok anak pula. Jangan dua-dua tak pi. Dah lah, mak tu pi pula. Ya, Haji Wallah insya Allah minta maaf banyak-banyak. Tuan Imam, Tuan Pengurusi Masjid. rasa betul dapat bersama di sini. Dulu lalu je, lari pada polis. Ya. Yeah. Dari benda polis nak pergi ke Kedah kau nak ni eh. Ya. Ha, kan, saya ingat sejarah. Nak pergi je terang, lalu belah derang, belah kolapai, belah naitih. Pusing polis cari tak jumpa, hilang macam kau ni. Ha kan ingat lagi. Tapi kena tahan dekat depan city point tu sebab lampu merah Langgar. Polis digan aku. Kawan aku bawa dia mata kabun. Kan? Jadi dia meninggal dah. Nama Idris bin Yaqub, ingat nama dia. Dia langgar lampu merah kereta main nak belagu begini kami tepi trafik ligan kami. Itulah sejarah. Balai polis warna putih tu Aku telah dicatat nama aku sebagai Penjenayah langgar lampu merah okay. hmm. Ha, ingat lagi pekela tu Subhanallah Jahat no Langgar semua kan? Nak tu RC 80 ingat di Suzuki tu Orang ha, ketumpang dia orang susah kan So insyaAllah Saya rekam berkat doa tok saya Orang-orang yang bantu saya Saya dalam bahasa kasar dah mati dah Dah lumpuh semua Tapi berkat doa ibu-ibu semua Saya boleh bersama lagi tuan-tuan dan perempuan pada malam ni insyaAllah Amai yang mari Abang Osman kita Pengurus Bernah Kuala Sangok dulu Dah kira Bernah Pekat Besar Dia berpakat mai Berumur dah Nampak tua dah Di tak nampak aku tidak Wallahualam Kan ha, Sebab saya baru ni Saya jumpa kawan saya Hang siapa Allah mak kan? Rupanya kecil manis Sampai buta mata Dulu lah Baru ni pipi saat Dia tengok saya Amal awak Hang perut buci Eh Dia ni nampak pula Kan Dulu dia mempunyai aku ke Rupa-rupanya Badan yang segemuk Dua kali saya Hari ni badan yang macam ayah anda kita depan ni. Kecil. Kenapa dia pergi buang perut besar-besar dia? Tahu dia. Lepas tu kempen, ustaz pergi buang perut. Kita fikir banyak buang perut. Perut tu buat sup tak? Kita okay. nak pergi darah balik kan? Tuan-tuan, seorang sahabat saya, saya pergi usap ni. Kami terkejut. Kalau dulu pi, nak macam nak mati lah. Ha, ha, entah siapa, ha? minta maaf lah. Lepas tu dia teriak. Tak teriak je. Sebab dia nampak nak mati. Tak mati-mati waktu -mati tu. Hmm. Elok duduk Mekah mari bini mari dulu pi. Tadi WhatsApp saya dekat kutuk saya dengar ngurut. Han ngurut mana apa tak ada semua dah Oh mulut dia tak badan lega. <tuk> Tapi badannya aku jelek sungguh. Aku telah berencana untuk pergi daftar buang perut. <tuk> Memang tak pati perut langsung kan. So insya-Allah doakan kata orang dulu bercinta kenang aku dalam doamu dan kata-kata saya doaku dalam doamu dan pantun seloka dua kerat pucuk baku ubi kayu thank you I love you. Tujulah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan yang setia sampai ke akhir rancangan ini bersama dengan al Ustaz Hasrin Baharim. Tapi malam ni tak dengar lagu Hindustan Oh, no? Ha, duk bunyi Bollywood, Bollywood. Tak ada Bollywood pun. Tapi tak apalah kan. Dah dengar Bollywood pun jadilah sahabat-sahabat no? Jadi Alhamdulillah kita sampai ke penghujung rancangan ini tuan-tuan. Terima kasih banyak Ustaz Azlin kongsi dengan kita pelbagai jenis ilmu sampai daripada atas kereta terbang Habang sana ni. Dia terbang, bawa lori, bawa botol semua, bawa semua drone pun semua kali lah. Dan sampai ke akhirnya. Jadi tuan-tuan masih berada di sini insyaAllah. Semoga majlis ilmu sempena sambutan jubli. Jubli patah Jubli Perak Masjid Iskandar Wan Tempawan ini akan mengorak langkah seterusnya. Masjid ini menjadi cemerlang dengan pengunjung-pengunjung ahli ibadah dan seterusnya. InsyaAllah majlis kita, program kita ini sampai hari esok. Dan esok ada lagi kan, ada jualan, ada pameran. Derma darah ada tak? Derma darah apa ada? Jadi yang tak mahu derma duit, main drama dah insyaallah. Boleh noh. Jadi sekali itu saja terima kasih banyak kepada pihak penganjur, kepada ustaz dan semua sekali. Sekian wabillahi taufik walhidayah. hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya serahkan kembali kepada tuan pengacara majlis. Silakan.